اللهم اشرح لنا صدورنا وحسن اخلاقنا ويسر لنا امورنا اللهم ارزقنا الفهم والعلم والحكمه والعقل برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين اما بعد يا hormati dan semulyakan pengurus surau tuan, -tuan imam tuan, tuan guru para ustaz para ilmuan yang hormati dan semulyakan ahli jemaah kuasa surau dan seterusnya muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian Alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala dan insya-Allah pada malam ni kita teruskan lagi pembacaan ya kitab kecil yang bertajuk 55 nama-nama Al-Quranul Al Karim. Malam ni yang ke berapa tuan-tuan ya? 23. 23. <coughs> Kalau kira-kiranya dah lama khatam buku kita ni ya. Ustaz dia cuti banyak. Ah <laughs> maka uh, iaitu nama al-Quran yang ke-23. <coughs> Pada muka surat 33 ya bagi siapa yang ada kitab iaitu Quran dinamakan At-Tanzil. Ya At-Tanzil iaitu kitab yang diturunkan. Ya sebuah kitab yang diturunkan. Dalilnya dalam surah surah ya Asy-Syu'ara ayat 192 ya kalau tuan-tuan nak rujuk di manakah dalilnya ya dibawa oleh para alim ulama di antara salah satu ayatnya ialah dalam surah asy-syu'ara ayat 192 <coughs> a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa innahu latanzilu rabbil alamin wa innahu dan sesungguhnya al-Quran ya hu sesungguhnya al-Quran latanzilu kalau dah di sini ada sedikit dalam kurungan tu contoh sedikit penjelasan yang di antara isinya kisah-kisah yang tersebut la tanzilu adalah diturunkan rabbil alamin oleh Allah Tuhan sekalian alam maka perkataan tanzil itu diambil oleh para alim ulama dikeluarkan perkataan itu ya yang memberi makna al-Quran ini salah satu namanya at-tanzil Baik, sebelum saya baca huraian ringkas daripada Imam Badruddin kalau tuan-tuan masih ingat lagi salah satu di antara makna takwa. Ya, makna takwa, taqwa ni ada beberapa maksud. Antara salah satunya disebut sendiri oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Ya, Sayyidina Ali dalam satu perkara dalam satu bab dia menakrifkan mena at-taqwa al-amalu bitanzil. Ya, dia ada tiga patah perkataan ataupun beberapa patah perkataan yang di, disebut oleh Sayyidina Ali, apa maksud takwa? Yang pertamanya at-taqwa al-amalu bitanzil. Ya salah satunya. Apa makna al-amalu bitanzil? Beramal dengan al-Quran yang diturunkan. Maksudnya saya, tuan-tuan dan siapa saja atas muka bumi ini yang mengaku beriman kepada Allah dan al-Quran serta rasul-rasulnya tidak akan bersifat dengan sifat takwa ataupun tidak ada pada diri kita sifat takwa selama mana kita tidak beramal dengan Al-Quran Dan Al-Quran itu dibawa oleh Sayyidina Ali Dia tidak kata Quran Dia tak kata Al-Amalu Bil-Quran Dia menamakan Al-Amalu Ya, Beramal dengan Yang diturunkan Ataupun kitab yang diturunkan Tuan-tuan kena ingat ya Kalau saya dengan tuan-tuan Siapa sahaja atas muka dunia ni Mati pada malam ini Tanpa dalam keadaan bertakwa Tidak ada syurga bagi kita Ya. Siapa yang mati malam ni? Rasa-rasa ha, macam mana? Lambat lagi ke ke malam ni dah? Rasa-rasa? Kau tak pernah rasa apa? Ha, kalau saya, kalau tuan-tuan mati malam ni. Harap-harap Allah tak matikan lagi. Sebab banyak lagi benda yang kita nak beribadah kepada Allah. Harap-harap Allah bagi sedikit lagi ruang masa untuk kita bertaubat kepada Allah. Tapi kalau Allah matikan kita malam ni... Ya, Mati dalam keadaan tidak ada taqwa. Salah satu maknanya mati dalam keadaan tidak beramal dengan Quran. Maka tidak ada taqwa. Tak ada syurga bagi kita. <coughs> ya, banyak kali saya ulang ayat-ayat ini pada tuan-tuan -tuan, ya. Cuma ingatan lagi sekali untuk saya untuk tuan-tuan. Ya tuan-tuan boleh rujuk dalam surah Maryam ayat 71-72. Ya siapa yang mati dia kembali ke akhirat dia akan meniti titian sirat. Titian sirat dibentang di atas neraka jahanam. Ayat 72 Allah kata summa nunajjil ladzina kemudian kami hanya akan selamatkan yang meniti itu ialah orang-orang yang bertakwa sahaja. Maknanya masa tuan-tuan meniti itu tidak ada takwa ketika itu semasa di dunia dulu tuan-tuan akan terhumban dalam neraka. Sebab itulah kita sebagai orang yang beriman kepada al-Quran ya bertukuh lumus kita, berusaha, berjuang untuk menegakkan hukum-hukum Quran. Ya, kerana apa? Kerana tanpa Al-Quran tidak ada takwa pada diri kita. Ya, begitulah tuan-tuan, moga-moga Allah membantu kita memberi kekuatan untuk kita terus memperjuangkan ya, tuntutan-tuntutan Al-Quran berserta dengan hukum hakam Al-Quran. <coughs> peduli apa dengan seorang tu tak? Ya, yang duduk atas kursi roda yang tak lama nak mati dia tu. Ya, kita peduli apa dengan dia? Dia kafir. Dia kalau kalau dia terima hukum hudud pun, Ya kalau dia mati kafir neraka juga dia baik dia tak terima lama sikit dalam neraka. Kau nak cakap macam mana? <laughs> boleh tuan-tuan ya. Ha, tapi ni baru baca tajuk baru ni. Ha, dia tak boleh hurai lagi. Ya tapi harap-harap saya dengan tuan-tuan diberi suatu keyakinan, suatu kekuatan, satu kefahaman untuk bawa perjalanan hidup kita kembali kepada Allah dan keadaan kita bertakwa kepada Allah tetapi dah salah satu syaratnya beramal dengan at-tanzil. Baik saya baca di sini sedikit penghuraian. <coughs> ringkas daripada Imam Badruddin. Imam Badruddin Muhammad bin Abdullah Az-Zarkashi rahimahullahu taala berkata Al-Quran dinamakan At-Tanzil bermaksud sebuah kitab yang diturunkan. Ini kerana ia adalah sebuah kitab yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla melalui lisan ya Sayyidina Jibril alaihissalam. Allah taala memperdengarkan kepada Sayyidina Jibril alaihissalam akan kalamnya dan memahamkan ya Sayyidina Jibril mengikut kehendaknya tanpa boleh digambarkan sifat dan cara seterusnya disampaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang difahaminya. Tuan-tuan dalam bab kalam Allah ni dia salah satu daripada bab yang sukar untuk kita perjelaskan. Ya kerana para alim ulama mengatakan Allah berkata-kata, Allah berfirman, tetapi kata-kata Allah itu tanpa suara dan tanpa huruf. Ya, tanpa suara tanpa huruf. Kita mudah aja tuan-tuan ya. Payah sangat ke nak faham kata-kata tanpa suara, tanpa huruf. Ya. Dalam diri kita ada satu perkara yang dinamakan niat. Ha. Niat ni ialah kata-kata yang ada dalam hati. Ada suara tak? Tak ada suara. Ada huruf boleh ditulis tak? Tak ada. Itu ustaz yang kita sebut usalli fardal maghrib tadi. Itu bukan niat. Itu lafaz niat. Sebab tu kita kata suara hati. Tuan-tuan pernah bercakap suara hati lah. Ke tuan-tuan tak pernah bersuara dalam hati? Mulut pun diam, hati pun diam. Ada tuan-tuan kadang-kadang mulut aja nampak diam tu dalam hati apa benda dia cakap tak tahulah. Tapi ada suara tak? Tak dengar sebab dia cakap dalam hati. Boleh ditulis. Mana boleh tulis sebab ada dalam hati dia. Ini ada pada diri manusia. Maka kalau pada diri manusia pun ada satu benda yang tanpa suara, tanpa huruf, yang namanya niat dalam bahasa Arabnya, apatah lagi Allah Subhanahu Wa Taala yang lebih lebih agung, lebih tinggi, lebih hebat daripada kita semua. Maka kalam Allah tidak ada suara, tidak ada huruf. Habib bagaimana? Malaikat boleh bawa kepada Nabi. Maka Allah berfirman kepada malaikat tanpa huruf dan suara ini. Dan memahamkan kepada para malaikat yang didamakan malaikat Jibril Salam. Maka Malaikat Jibril alaihi salam tuan-tuan taut sampaikan kepada Nabi dengan kefahaman yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka fahamkan kepada Nabi. Apabila Nabi itu faham, maka Nabi itu ter ter terjemahkan dalam bahasa Arab. Ya kerana Nabi daripada bangsa Arab. Itulah sekadar umum yang boleh kita bicara. Kalau nak detail lagi, yang tu nak kena baca kitab Tauhid dalam Ba'al Kalam. Ya. Sekadar yang boleh kita tulis di sini secara ringkas daripada Imam Badruddin. Baik, apabila sudah diketahui bahawa Allah Ta'ala yang menurunkan kitab itu Maka dapatlah kita fahami Ataupun kita memahami hakikat sejauh manakah kehebatan Ketinggian, kesempurnaan Dan seribu satu kelebihan yang ada pada kitab Al-Quranul Karim Tuan-tuan, Quran namanya At-Tanzil Sebuah kitab yang diturunkan Siapa yang turunkan? Daripada siapa? Daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Siapa Allah? Tuhan yang maha berilmu, Tuhan yang maha agung, Tuhan yang maha bijak, Tuhan yang maha hebat dan Tuhan yang maha segala-galanya. Sempurna pada sifat dan segala-galanya. Kalaulah kita tahu ya, Tuhan yang begitu rupa kehebatan, keagungan, kesempurnaan, bagaimana dengan kitab itu? Sudah tentu sebuah kitab itu ada kitab yang cukup sempurna, kitab yang cukup mulia, kitab yang cukup agung dan tinggi nilai pada pada segala-gala yang ada dalam Quran. Nasihatnya, undang-undangnya, peraturannya dan segala-galanya. Jadi kalau kita berada pada tahap keimanan beginilah tuan-tuan sekalian. Nak cari benda lain lagi. Tak yakin lagi. Nak tangguh lagi. Nak cakap tak sampai masa lagi. Ada orang keluar dalam paper Sina ke apa hari ni tak sampai masa. Siapa kata tak sampai masa? masa siapa tak sampai? Masa kamu ke masa siapa? Kadang-kadang bercakap tuan-tuan nak kena tahu. Ya, kita jangan jangan sebarangan. Kita jangan pandang daripada satu sudut. Sudut apa kita pandang? Sudut politik. Itu satu pandangan. Hidup ini bukan politik semata-mata. Tuan-tuan nak hidup dan mati dengan politik ke? Saja tanya tak jawab pun tak apa sebenarnya. Ha, dia ustaz muda ni dia macam tu. Dia ada semangat sikit dah. Ha, minta maaf lah tuan-tuan ni ke nampak garang lah. Saya risau juga. Tuan-tuan hidup jangan pandang semata-mata hidup nak hidup dengan politik. Mati dengan politik tidak. Kita hidup dengan Islam dan mati dengan Islam. Kan khutbah semalam. Walatamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuhal ladzina amanu takullaha Wahai orang beriman <coughs> Bertakwalah kamu dengan sebenar-benar takwa Itu perenggan pertama Perenggan kedua Wala tamutunna Jangan sekali-kali kamu mati Illa kecuali Wa antum muslimun Wow tu tuan-tuan Kalau belajar bahasa Arab Wow yang berada di, hap, di, di, awal perkataan Dhamir Tahu ya? Macam mana nak terjemah huruf waw yang berada di awal perkataan dhamir? Waw tu namanya wawul hal. Ya, jangan terjemah dan. Wow tu banyak dalam Quran, tuan-tuan ya? ya. ada wau hal, ada wau qasam, ada wau istinaf. Ya? ada wau wow apa lagi? Wau ziyadah, wau ataf. Ya kalau Kelantan wau bulan. ha, tu tambahan biasa lah tu. Ha, belah-belah Kelantan dia banyak wau bulan. Ya sebab tu sampai sekarang tak kalah-kalah sebab wau bulan banyak. tuan faham tak ni? tak <tid> ada saya cukup yakin dengan tuan-tuan ya kita memahami tak adalah itu selingan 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 tak payah catik ya ada catik juga selingan saya nak bagi tahunya jadi salah satu wawnya ialah wawul hal mana nak kenal wawul hal dalam Quran iaitu waw yang berada di awal perkataan dhamir tak kira dhamir tu ghaib ke mukhatab atau mutakallim ya, tak kira apa makna dhamir kata ganti nama jadi waantum, wa antum Wau tu hal Jangan kamu mati kecuali kamu kena mati dalam hal keadaan antum kamu muslimun sebagai seorang muslim. Macam mana nak mati muslim? Kena hidup dengan Islam. Macam mana nak hidup dengan Islam? Mana kita tahu kita sedang hidup dengan Islam? Islam itu terkandung di dalam Al-Quran. Hidup dengan Al-Quran. Apa macam mana nak hidup dengan Quran? Hidup dengan segala apa yang ada dalam Quran dengan politiknya, dengan ekonominya, dengan muamalahnya, dengan segala-galanya yang saya tak perlu hurai Tuan-Tuan, ya saya yakin Tuan-Tuan memahaminya. Sebab tu nak bercakap satu benda, jangan kita pandang satu sudut semata-mata. Bahawa Allah tidak pernah memandang dengan satu sudut. Allah pandang kita keseluruhan hidup dengan Islam. Ya. Lepas tu, bila bilamana ada orang yang tak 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 ada kena mengena dengan dia, pun yang dia dok sibuk buat apa? Ya dia duduk sibuk sangat nak langkah mayat dia. Kamu tu dah separuh dah nak mati. Jangan buat tak sedar diri. Kita ni okey lagi tak? Lah. Ke, ke, dah tak okey juga. <laughs> kita ni okey lagi boleh berjalan lagi. Ya walillahi izzah Tuan-tuan, ustaz jangan cakap kasar sangat ustaz, jangan cakap kuat sangat ustaz. Dia kan geng kita juga. Tak kira geng kita pun kalau dah silap. Dia kena hormat walillahi izzah bagi Allah ada keizahan, ada kemuliaan. Wali Rasulih bagi Rasulnya ada kemuliaan. Wali Mu'minin bagi orang yang beriman ada kemuliaan. Kita ada kemuliaan diri kita. Ya kita tidak pernah campur tangan dalam hal orang lain. Kita hanya nak hidup dengan kehidupan yang kita yakini dan mati dengan apa yang kita yakin. Itulah tuan-tuan ya. Berpakat boleh tak ada masalah. Ya masalah yang pakat pakatlah. Ya sampai masa tak ada masalah tuan-tuan sekalian. -tuan, ya. Pendirian tetap pendirian. Ya kerana kita bimbang Allah akan soal kita kita tak mampu nak jawab akhirat nanti. Dia Allah tak soal dah tuan-tuan. Ya Allah humban teruh aja. Ya ke? Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Tapi moga-moga ya Allah lembutkan hati-hati orang yang bukan Islam, dia ya dapat memahami Islam. Ya kerana kadang kadang tuan-tuan ya -tuan, walaupun begitu rupa, sebab tu Nabi dulu doa dua kepada dua orang. Dua orang Umar. Ya kalau dua orang Umar ni salah satunya peluk Islam, dia akan pertahankan Islam mati-matian mungkin kita doa juga pada dalam masa yang sama kita ada pendirian kita tapi dalam masa yang sama kita boleh doa supaya Allah dia ya, pusing hati dia jadi Islam akhir sekali mungkin dialah orang yang paling hebat me, mempertahankan Islam. Ha ya tapi tak tahulah ada harapan nak lagi. Ya. Ha, cuma kalau kat Pulau Pinang tu ah ha, tu muda lagi. Ha yang tu kita boleh doa. Ha, nak kena cakap juga kan ni. Ha tu muda lagi mungkin dia akan pertahankan Islam. Ya sebab ada setengah orang Islam tak peduli apa pun dengan Islam. Tapi gitulah tuan-tuan. Ya moga-moga saya faham apabila Quran dinamakan kitab yang diturunkan, kita kena rujuk yang pertama sekali siapa daripada siapa diturunkan. Ya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka siapa Allah? Kita cukup memahami dan mengenali siapa Allah dengan hebatnya, dengan keagungan dan segala-galanya. Maka kitab yang ada pada tangan kita ini cukup hebat, cukup agung, cukup mulia dan cukup sempurna kerana datang daripada Tuhan yang Maha Sempurna. Maka yakinlah kita dengan Al-Quran. Maka akan terbayang pula dalam hati dan fikiran kita bahawa tidak ada lagi kita tidak ada lagi kitab kitab tu ya mungkin salah tertinggal huruf b tu ya tidak ada lagi kitab yang setanding dengan al-Quran dalam semua perkara kerana ianya diturunkan oleh Tuhan yang Maha Pencipta segala-galanya juga tidak akan timbul rasa syak dan teragak-agak untuk menjadikan al-Quran sebagai sumber panduan dalam semua lapangan kehidupan yang kita lalui boleh tuan-tuan ya tak ada lagi ragu-ragu dalam diri kita ragu-ragu pada tempoh masanya ada ragu-ragu tak tempoh masa dia tak sesuai? Ada ragu-ragu? Tak sesuai. Tak sampai masa. Ramai orang tak faham. Yang GST ni ramai orang faham ke? GST ramai juga orang tak faham. Tu yang nak yang bertukuh lumuh bahas dalam parlimen nak buat juga tu. Kalau kita cakap gitu, marah pula. Banyak benda tuan-tuan yang dilaksanakan masyarakat belum faham. Tapi ada setengah orang ni dia peduli apa dengan masyarakat? Dia untung. Nampak tak? Rakyat faham ke tak faham dia peduli apa? Tapi bila mana cerita pasal hudud, eh mula cerita pasal rakyat tak faham. Kenapa? Sebab kalau buat dia yang kena. <tuk bijak> ya tu tak adalah tuan-tuan tu saja je tu. Ha, mana tahu dia yang kena usaha. saya pun tak tahu juga sebenarnya. Ya cuma yang kenanya pencuri. Ah ha, kenalah. Kalau tak mencuri tak kena. Bahasa paling mudah gitulah tuan-tuan. Ada orang ada orang petika juga kenapa duk sebut hudud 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 menyebabkan orang takut. Siapa yang takut? <tuk bijak> dia hudud ni tuan-tuan dia ada lughatan wa istilahan. Agama Islam ni dia mengajar kita ada dua benda kalau kita mengaji ya dalam bab apa pun pertama lugatan hudud pada makna lugah makna bahasa dan hudud pada makna istilah ha ya kadang-kadang orang ni dia boleh faham dalam bab istilah kadang-kadang orang ni kita tak perlu cakap istilah cakap bahasa aja apa makna hudud pada lugatan pada bahasa hudud pada lugatan pada bahasanya ialah had atau sempadan mana ada hidup ini tanpa hak dan sempadan Ya? Tapi saya pernah hurai pada tuan-tuan, tak payah kita hurai lagi sekali lah ya. Sebab saya yakin tuan-tuan dah cukup faham dah. Ya? Cuma kadang-kadang ada orang ni, bahasa pun dia tak faham. Bah orang panggil apa? Tak reti bahasa. Itu <laughs> nah, kasar sikit lah. Nampak <laughs> tak? Bahasa pun tak reti. Apa makna bahasa? Sempadan. Ya, saya pernah cerita, saya ulang lagi sekali sikit lah. Tuan-tuan dah mengambil masa sikit lah. Hidup manusia ni nak tak nak suka tak suka mahu tak mahu dia hidup dia dah hidup dalam sempadan. Cuma nya mengikut ruang dan tempat itu maka dia ada nama dia. Contohnya rumah. Rumah kita taklah besar sangat. 20 kali 70, 40 kali 80. Adakah orang rumah dia satu ekar? Rumah saja. Istana lah tu, tu bukan rumah dah nama dia istana. Tapi istana itu sendiri pun dia ada ruang. Sebab itulah kalau benda tu sempit, dia ya, taklah besar sangat. Dia panggil ruang. Ruang tamu, ruang dapur, ruang bilik. Kalau luar sikit dia panggil apa? Pagar. Ni pagar rumah kita. Sempadan lah ni. Itu pagar rumah jiran kita. Kalau negeri, negeri dia panggil sempadan. Sempadan ke? sempadan negeri Selangor, sempadan negeri Pahang. Ini kehidupan masyarakat yang kita tahu. Realitinya begini kehidupan. Negara ada sempadan. Ruang udara tu. Dia ada ruang udara Malaysia. Tak kira lah jet kamu laju pun. Jangan jangan terlajak. Keterlajak. Ah, sorry lah terlajak masuk. <laughs> tak, bukan masalah terlajak. Jet kamu laju ke tak laju ke? Jangan terlajak masuk ruang udara orang lain. Udara pun ada ruang. Laut, lautan, lautan. Lautan pun kita letak sempadan. Ini sempadan lautan Malaysia. Kalau, kalau nak, nak nak apa? Ya, nak cari ikan pun jangan jangan jangan, jangan masuk. Tuan-tuan, bumi ni milik siapa? Allah, tuan-tuan ada orang dia tak sedar diri. Bumi ni milik Allah. Kalau bumi yang milik Allah ni kita pandai-pandai letak sempadan. Ni sempadan kita, ni sempadan orang lain. Ni tanah kita, ni tanah orang lain. Tuan-tuan ingat ada orang tu dia bergaduh pasal apa? Pasal jiran dia langgar sempadan tanam rumput sampai belah rumah dia. <tuh> Kau dah lupa dah isu tu? Rumput mutiara ke apa? Sama dia sama dah. Oh, bertengkar pasal rumput tak payahlah buat malu dah. Lembu tak balas pasal rumput kita manusia yang ada akal ni sampai saman jiran dengan sebab rumput malu kat lembu dah. Ha ada lembu-lembu marah-marah, saman sampai saman lembu lain kerana rumput. Tapi bukan masalah rumput. Ha ya ni yang kita cerita, bukan masalah rumput. Masalahnya sempadan kehidupan ini yang perlu dihormati oleh orang lain. Ya, betul. Kena hurai lagi tuan-tuan. Tapi saya yakin Tapi ada orang kat luar sana tu Kenapa yang payah faham sangat Ya Ke buat-buat tak faham Ke saja cari pasar dengan Tuhan <laughs> Maka Allah subhanahu wa ta'ala Meletakkan kehidupan Pada bahasanya Dan pada maknanya ya? Dia panggil maknawi Pada maknanya Hidup ini ada sempadan Mana tak nampak pun Jangan buat-buat tak nampak ada sempadan harta. Harta kita harta orang. Eh dia, dia kebun dia tak ada pagar. Ada pagar ke tak ada pagar pun tak boleh ambil kebun orang. Tak, dia tak ada pagar kebun dia. Ya? Tak nampak sempadan. Ambil je lah. Dah bukan masalah ada pagar tak ada pagar. Rumah dia tak kunci. Rumah dia kunci ke tak kunci ke itu rumah dia. Kenapa pula kita nak masuk? Ha. Itulah yang namanya hudud. Lugatan pada bahasanya. Apa makna bahasanya? Hidup dalam sempadan. Ya, ada harta orang, ada harta kita. Jangan buat tak, tak, tak tahu. Ada ada apa? Ada maruah orang, ada maruah kita. Ada keturunan orang, ada keturunan kita. Ya, jangan jangan ikut suka nak langgar. Ikut suka nak ambil. Inilah, inilah hudud. Kalau langgar juga, langgar juga kena hukum. Itu apa makna tu? Itu istilah. Apa makna hudud? Hukum-hukum dan peraturan Allah. Nah, itu je lah. Jadi apa masalah? Dia nak letak sempadan supaya harta tuan selamat. Nak letak sempadan supaya anak isteri tuan selamat. Nak letak satu sempadan agar orang tidak langgar sempadan ini agar maruah tuan selamat. Apa yang masalah tuan pula? Takkan kapal sing tak reti je ni. Ya berhujah dalam mahkamah bukan lagi kata lawyer yang hebat. Lawyer apa? Benda begini pun tak boleh nak faham. Ya. Lawyer pun tak boleh nak faham. Kan lawyer buruk selama ni. Memang lawyer buruk lah Siapa-siapa yang tak ikut Islam Lawyer buruk dia lah Akhirat Allah humban neraka dia Boleh saya cakap tu dulu lah Tuan-tuan baru-baru pertama tu Ya kadang-kadang kita geram juga Kadang-kadang kita Kita jaga juga hubungan tak ada masalah Macam isteri kita Kita berhubungan dengan isteri Tuan-tuan ada isteri saya ada isteri Ya marah kena marah kalau silap Eh isteri nak marah juga Tak kira lah isteri pun dah silap Ini bukan isteri ni Isteri kita pun kita marah kawan kita pun kalau silap kita marah marah tu bukan marah apa marah dia ada marah ada dua dalam Islam tuan-tuan tahu ya dah dah belajar dah ha, dia marah ada dua dalam Islam paling-paling kurang satu dengan istilah ghadab ghadab ah ha, tu marah betul satu lagi dia panggil itab itabun yang tu marah sayang ya macam isteri marah pada suami dia jangan marah betul Dia kena marah sayang Kalau dia marah betul Suami cari lain baru tahu <tid> Tak adalah tuan-tuan tu contoh je lah Macam kita marah ke anak Bukan marah betul Marah sayang Kita pukul dia Memang kita pukul Tapi marah sayang Marah sayang ni namanya Itabun Lain Gitulah tuan-tuan ya? Dalam keadaan moga-moga Kita memahami Ia ya, erti dan makna Sebuah kehidupan Sementara kita bertemu dengan Allah Agar kita tak terkejut dengan tindakan Allah terhadap diri kita suatu hari nanti Baik, seterusnya muka surat 34 Nama Al-Quran yang ke-24 Ar-Ruh ya, Ar-Ruh, Quran salah satu namanya Ruh Apa makna Ruh? Ruh lah <laughs> Kita pun tak tahu nak terjemah bahasa lain Quran pun kata Ruh Bahasa Quran Kita terjemah pun kita terjemah Ruh Ha, baik, mana dalilnya? dalam surah syura ayat 52 surah syura ayat 52 auzubillahi minasyaitonirrajim wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina wa kathalik, dan demikianlah auhayna kami telah wahyukan kepadamu auhayna kami telah wahyukan ilaika kepadamu wahai nabi muhammad apa yang kami wahyukan Al Quran lah. wahyu wahyu tu Al Quran. Apa Al Quran itu ruhan sebagai ruh ya, ruhan min amrina yang menghidupkan hati. Ruh yang mana? Ruh yang akan menghidupkan hati. Tujuannya apa? Min amrina agar hati itu mematuhi perintah kami. Ha, itu itu ayat yang paling ringkas dali dia di situ. Kalau kita baca sampai habis dia saya baca sampai habis yang tu dalam tajuk-tajuk lain. Baik, ma kunta kitab wal iman. <tuh> Maka Allah kata lagi, Engkau tidak pernah mengetahui sebelum diwahyukan kepadamu wahai Nabi Muhammad. Mal kitab, apakah kitab Al-Quran ini? Ya. Salah satu Quran namun dia kitab yang kita baca awal dulu. Baik. Walal iman, kamu juga tidak mengetahui apakah hakikat iman itu. Walakin akan tetapi ja'alnahu kami jadikan hu nya Al-Quran itu nuran sebagai cahaya yang menerangi. Quran ini selain daripada yang kita baca-baca sekarang ni, Quran yang dah kita baca sebelum ni ialah An-Nur. Apa makna? Quran salah satu namanya cahaya. Dia membawa cahaya dan yang menerangi kehidupan kita. Maknanya, siapa yang tidak hidup dengan Quran, dia hidup dalam kegelapan. Apa makna hidup dalam gelap? Hidup dalam gelap ni hidup yang tak nampak hakikat benda. Satu, hidup tak kira tak kenal hak orang hak dia. Sebab tu orang yang tolak Quran ni tuan-tuan, semua dia sapu. Dia tak kira. Kau nak cerita juga. Dia sapu semua. Sebab apa? Kenapa dia sapu semua? Sebab tak nampak. Dia tak nampak apa? Dia tak nampak halal, dia tak nampak haram, dia tak nampak dosa, dia tak nampak pahala, dia tak nampak syurga, dia tak nampak neraka, dia sapu semua sekali. Kenapa? Kerana tak ada cahaya. Ha, kerana sebab itulah siapa yang hidup dalam dengan Quran, hidup dalam cahaya. Akhirnya dia nampak dosa dan pahala. Nampak? Dia nampak ada syurga, ada neraka. Dia nampak hidup ni ada halal, ada haram. Boleh tuan-tuan? Tuan-tuan ada nampak tak halal haram? Nampak ada dua. Satu nampak dengan mata, satu nampak dengan hati. Sebab kita ada dua mata. Dah banyak kali dah kita ulang ya. Bukan dua biji, dua jenis mata. Sebab tu saya pernah buat ibarat paling mudah sekali. Guru saya buat ibarat paling mudah. Saya ingatkan kepada tuan-tuan, kalau kita ada tabung, kawan kita ambil duit, masukkan duit dalam tabung, mata ni nampak apa? Mata ni nampak duit dengan tabung. Tapi hati nampak apa? Hati kita nampak sifat dermawan pada diri kawan kita yang masukkan duit itu. Hati nampak apa? Hati nampak keimanan pada diri dia. Kerana hanya orang beriman yang bersadakah. Orang tak beriman biasa dia kedekut. Kecuali yang tak bawa beg duit. Itu cerita lain. Sebab tu datang surau tu nak kena bawa juga satu ringgit paling-paling kurang. Kalau tinggal beg duit pun. Nanti orang nampak lain kat kita. Orang nampak dengan ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bak tu tuan-tuan ya, Nabi kata apa? Izra'aita rajul ya'tadul masajid. Apabila kamu lihat seorang lelaki yang berulang-alik ke masjid. Nampak dia datang dengan apa? Dengan kereta. Dia nampak dengan nampak dengan apa? Dia datang dengan motosikal. Dia nampak datang berjalan, kita nampak. Tapi Nabi kata falyashhad. <tuh> kamu kena ada pandangan hati. Pandangan mata ni dia panggil apa ya tuan-tuan? Ra'aita, -tuan? <tuh> ra'a, ra'a. Ada satu benda lagi, hati dia panggil syahida syuhud ada setengah ulama dia istilah syuhud apa makna syuhud pandangan mata hati penyaksian biasa dia tak ter terjemah pandangan dia terjemah penyaksian dengan mata hati sebab tu istilah dia tak kata laf lafaz syahadah dia kata apa ni dia kata apa ikrar asyhadah apa makna syahadah penyaksian dengan mata hati sebab tu nabi kata izah apabila kamu lihat seorang lelaki berulang alik ke masjid falyashhad kamu kena buat penyaksian dengan pandangan mata hati kamu. Apa makna? Innahu mu'min. Bahawa sesungguhnya dia adalah mu'min. Nampak tak iman pada diri dia? Tak nampak. Nampak dia berjalan. Ya? Nampak dia datang dengan keluarga dia. Nampak dia datang dengan kereta dan motosikal dia. Tapi kamu kena bersaksi dengan mata hati kamu. Dalam diri dia ada iman. Boleh tuan-tuan ya? Ini benda-benda yang kita boleh faham. Kenapa, kenapa kita nampak? Sebab dalam hati kita ada Quran. Kenapa hati kita ada Quran? Sebab apa? Dia akan berfungsi sebagai cahaya. Sebagaimana mata yang saya ni, mata tuan-tuan ni, ni pakai cermin mata ni saja je ni. Betul tak? Kalau tutup lampu tak nampak juga. Ha? Tahu tak? Ni ni, ni saja ni. Kalau tutup lampu tak nampak. Apa yang boleh kita faham? Yang boleh kita faham bahawa mata ni dia tak boleh memandang kecuali ada cahaya. Kalau mata ni tak boleh memandang perlu kepada cahaya, maka sama juga mata hati kita akan jadi buta tak nampak kalau tidak ada suluhan cahaya Al-Quranul Al Karim. Boleh tuan-tuan ya? Tapi yang ni saya dah hurai ni, masih ingat lagi ya? Ya. Baik. Cuma kita nak hurai malam ni dari sudut ini pula, Quran ini roh, bukan setakat dia nur, tetapi dia roh. Ya dia adalah roh. Kemudian Allah kata apa lagi? Nahdi bihi man nasya Nahdi kami beri petunjuk dengannya iaitu dengan Quran man nasha sesiapa yang kami kehendaki min ibadina di antara hamba-hamba kami ataupun di kalangan hamba-hamba kami wa innaka la tahdi ya di antara hamba-hamba kami dan sesungguhnya engkau wahai Nabi Muhammad la tahdi adalah memberi pertunjuk ila siratin mustaqim dengan al-Quran itu ke jalan yang lurus ya surah asy-syura Ashur, ayat 52 baik saya baca sikit huraian sini tuan-tuan al-Quran juga dinamakan ruh bermaksud roh atau sesuatu yang menghidupkan sesuatu ataupun sesuatu yang menghidupkan sesuatu itu roh ya sebagaimana roh manusia boleh menghidupkan jasad ya manusia dan setelah manusia tersebut hidup maka semua perkara dapat diurus dengan baik mengikut kehendak Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan kita yang ni kita faham mudah ya jasad kita ni Ia tak kira besar tak kira kecil kalau tak ada roh dia tak boleh bangun ya, Makan banyak atau makan sikit, itu soal lain kalau makan banyak pun tak ada roh dia tak boleh bangun. dia tak boleh nak bangun, dia tak boleh nak tahu dia nak bercakap. Okey ya, kita faham. Jasad boleh hidup dengan roh. Baik. Apa yang kita nak faham pula di sini kata ulama, namun apa yang dinyatakan ianya merujuk kepada unsur zahir. Di sana manusia mesti memahami bahawa mereka juga mempunyai unsur yang kedua iaitu unsur batin yang kadang-kadang disebut hati. Kita jangan lupa, kita ada jasad, kita juga ada hati. Kalau jasad nak hidup dengan roh, hati juga perlu dihidupkan. Nak hidup dengan apa? Maka jasad hati juga tuan-tuan, dia boleh hidup dengan, dia nak kena dihidupkan dengan roh. Roh apa nak hidupkan hati ni? Roh Al-Quran. Sebab tu Quran dinamakan roh. Saya baca di sini ya. Salah satu sifat hati ialah mati. Hati ni kadang-kadang dia keras, hati boleh berkarat, hati juga boleh mati. Saya nak tanya tuan-tuan, hati tuan-tuan sekarang ni dalam keadaan macam mana? Agak-agak lah. Mati ke, berkarat ke, ke dah, dah. ke, ke apa dah? Kekeras. Agak-agak ha. <laughs> lah. Ha. Ke, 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 tak kisah? Ke tak tahu? Tuan-tuan nak kena ambil tahu tuan-tuan ya? ya risau hati kita ni, hati saya, hati tuan-tuan kadang-kadang keras. Ya keras sangat tuan-tuan. Orang baca Quran, orang baca hadis Nabi, orang cakap pasal ulama, orang depan mata kita dah berlaku banyak benda dah tuan-tuan sekalian. Tapi hati tetap begitu je lah. Orang dengar azan, dia buat tak peduli gitu. Ha. Tak ada ni. Banyak kawasan rumah ni. Takkan ramai ni aja kawasan ni. Tak. Ha. Habis yang lain pergi mana? pergi masjid negeri separuh alhamdulillah yang masjid negeri pun tak nampak juga tu pergi mana ha <guluh> ada orang to-to tak okeylah seksa 8 ni okey dah surau dia aircon pun ada-ada dah, ada. dah okey dah selesa dah tapi rasa nak selesa lagi ya sebab nak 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 sembahyang dengan imam Mekah tu <guluh> ha pergilah tapi tengok-tengok sana tak ada juga pergi mana duduk kat rumah buat apa duduk rumah Ha? Tak dengar orang azan. Dengar. Habis apa Mungkin hati itu keras. Ha, itu yang kita kata. Ataupun hati dah cukup berkarat. Ataupun yang paling risau sekali, hati dah mati dah. Jadi macam mana tuan-tuan tak nak bagi hati saya, hati tuan-tuan, hati anak cucu kita tak mati. Nak kena masukkan roh ke dalam hati itu. Apa roh dia? Al-Quranul Karim. Ya, sebab tu ditulis di sini. Ya maka Allah Ta'ala yang maha mengetahui menurunkan Al-Quran sebagai roh yang mampu menghidupkan hati manusia khususnya manusia yang hati mereka telah mati sehingga tidak mampu untuk memahami hakikat kehidupan yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. <tuh> ruh ni dia banyak. Kadang-kadang tuan-tuan dengar ya, tuan-tuan pernah dengar ruh Islam. Kadang-kadang saya Islam, tuan-tuan Islam, kita semua Islam, ada orang ramai orang Islam tapi dalam diri dia tak ada ruh Islam. Menyebabkan dia tidak hidup dengan Islam. Dia Islam, tapi dia tak hidup dengan Islam. Cara makan dia, cara pakaian dia, cara bercakap dia, cara segala-gala, tak ada Islam pada diri dia. Kenapa? Tidak ada roh Islam pada diri dia. Ada kadang kadang lagi, dia kata apa? Tak ada roh jihad. Islam. Tapi orang hina Islam, dia tak rasa apa. Sebab dia tak ada roh untuk mempertahankan Islam, memperjuangkan Islam. Saya pernah satu kali, tuan saya tukar tajuk. Ada satu kali saya di ni agak lama dah tuan-tuan mungkin 5 tahun 6 tahun 7 tahun lalu dah. Ya. Yeah. Ada dekat KL tu ada satu jabatan apa yang panggil saya saya tak ingat lah tuan-tuan. Jadi saya kata boleh panggil saya tapi saya tak mahir yang belah-belah sana jalan-jalan ni. Kalau boleh saya pergi separuh jalan, boleh ambil saya kat situ boleh lah. Dia kata tak apa Ustaz, saya ada kawan dia driver teksi dia tahu semua jalan. Ya, Ustaz pergi tunggu mana-mana, dia pergi ambil. tak parking kereta kat situ, dia pergi ambil. Baik tuan-tuan, ya. tajuk apa tuan nak minta saya ceramah ni? Tajuk jihad. Ha, saya kata insya-Allah. Ya. Orang jabatan pun nak berjihad juga. Ha, saya kata tak apalah usah kami nak faham tajuk jihad. Tuan-tuan, saya sampai di situ, kawan dia datang dengan driver teksi, datang. Ya. Dia datang, dia ambil saya. Ya. Lebih kurang dalam pukul berapa? Pukul 12 lah. Jadi agak jam tu sikit lah. Ha, jangan kata sambil-sambil tu nak ceramah pukul 1. Ha, ceramah pukul 1. <coughs> dia kata Ustaz nak ceramah tajuk apa Ustaz? Hari ni. Saya kata dia orang bagi tajuk jihad ha. Hmm. Kalau tuan ada poin-poin Boleh cerita lah sikit pada saya untuk saya kongsi Dia pun tuan, -tuan rupa-rupanya Tuan-tuan memang dia ahli dalam jihad hmm. Akhir sekali saya bukan ceramah Saya dengar ceramah dia dulu dalam kereta tu Dengar ceramah dia tuan-tuan Semua ayat jihad dia ingat dia ingat. Driver taksi tu tapi bukan orang cala-cala mungkin dia diabetes itu cerita lain. Mungkin sebelum ni siapa dia kita tak tahu. Rupa-rupanya tuan-tuan tadi kata ustaz saya ni salah seorang dan antara yang ada kat Malaysia ni cita-cita yang terlalu tinggi nak mati syahid. Jadi bila mana saya dengar ada peperangan di Ambon. Tahun berapa masa tu tuan-tuan lebih kurang? 2000 berapa di Ambon tu? 2004 2003. Saya dengar ada orang berperang di Ambon Maka orang panggil apa Jiwa saya begitu kuat, begitu semangat Kebetulan ketika itu saya baru aja siap buat rumah. Ya, dan isteri saya baru mengandung, dia kata. Ha, baru mengandung. Memang seronok dapat sebuah rumah, baru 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 siap sebuah rumah. Kemudian pula isteri mengandung. Ya, tapi ketika itu saya cakap pada isteri saya, saya kata rumah ni saya hadiahkan untuk awak. Dan awak sedang mengandung, tak apalah awak sabar. Saya nak pergi mati di Ambon. Kalau saya tak mati, saya balik. Kita jumpa. Kalau saya mati, kita jumpa di syurga, dia kata. Ah, ha tengok. Kita nak pergi ceramah jihad. <gak> dia dah berjihad dah. Ah ha, ya ni tuan-tuan Dia dah berjihad. Kan apa dalam diri dia ada roh jihad. Sebab tu berapa ramai ustaz, mungkin saya lah salah seorang. Oh, bercakap jihad bukan main. Bagi mic insya-Allah. Tak. Tapi ada roh jihad tak dalam diri. Ah ha, ya ni tuan-tuan Sebab tu kadang-kadang bercakap Allahu Rabbi, nak kena banyak pertimbang <gak> nak bercakap tu. Ya, kok, kok kita bercakap, kita saudara bercakap cakap-cakap. Ni, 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 ni. Yang ramai-ramai ni mana tahu? Dia orang lama dah berjihad. Cuma tak mati saja. Jadi dia kata, saya bercakap ni ustaz, saya balik kembali. Saya tak mati, kata dia. Tapi saya dah pergi sana dengan niat. Tak ada niat, satu aja niat, nak mati. Bukan niat, bukan pergi berjuang nak hidup tak. Pergi berjuang nak mati. Tapi Allah tak bagi rezeki pada saya. Tapi dia cerita, tuan-tuan di sana, subhanallah. Ria lah, ria lah. Sebab dia duduk situ. Akhir sekali saya pergi, sampai kat situ ya dia pun masuk sama dengar saya kata hari ni saya nak tukar tajuk lain <laughs> nak bercakap apa lagi Pasal jihad orang depan kita pergi berperang dah kita nak cakap kat dia buat malu je saya kata saya, saya, saya tukar lah hari ni ha, kenapa ustaz saya rasa yang ni lebih sesuai ya apa pendapat anda tonton allahumma salli ala muhammad ada orang ni bercakap lebih dalam diri ada roh tak roh apa ruhul jihad tonton nak mati Kata nak tak mati dengan Islam. Setakat mana kemahuan yang ada tu? Roh yang ada menghidupkan. Roh itu setakat mana yang ada? Kata tuan 50-50. Mati tak apa, tak mati tak apa. ada orang ni pergi berjuang. Mati pun tak apa. Kalau tak mati tak apa. Tapi ada orang ni dia pergi berjuang. Seratus peratus dia nak mati. Dia tak akan balik lagi. Dia tak mau balik lagi. Ha. Ya. Ada dua tiga orang saya jumpa dengan dia. Tuan-tuan sekalian dia. Ha dia bercakap ada yang yang di afgan ya pergi afganistan saya nak mati ustaz saya minta merayu-rayu pada yang ketua tu saya nak duduk saf depan supaya saya kena tembak saya nak mati tak mati ha <guluh> sampai tahap ni tak kita sebelum kita bercakap pasal jihad orang suruh pergi berhimpun pun takut ya itu bukan apa tu pakai baju je tahu tu pakai baju kuning pun takut ha bercakap pasal hilang lebih-lebih tak payahlah ha baik kalau kita dengar ada orang cakap Islam yang dalam bab ni kita diam ajalah tuan-tuan dalam bab ni. <gul> dalam bab tu. Ah Allahumma, gitulah. tuan tak nak kena cerita lagi. Ha gitulah. Ni, orang-orang orang nak halang hudud ni. Apa kita rasa? Kita kena bercakap dalam keadaan menjaga itu menjaga. nak jaga apa? Orang cakap terang-terang kita nak jaga apa? Ha ini adalah pendirian kita. Bukan masalah tuan-tuan. Allah ulama ni, dia faham pada kita tuan-tuan dia nak bersuara ni. Dia faham pada kita. Kita bukan nak, bukan nak angkat siapa-siapa tuan-tuan. Setiap orang ada ilmu. Ya kita tidak nafi. Tapi orang Kelantan ni antara orang yang terkenal ada ilmu. Selain daripada orang Selangor ada juga orang ada ilmu, orang Kedah ada ilmu, orang Terengganu ada ilmu. Orang Kelantan ni antara orang yang cukup terkenal dalam bab memahami Islam. Banyak tuan-tuan guru di sana. Bodoh ke mereka? Nak laksana, nak laksana hudud ah, oh, tak cerdik cakap pasal tu. Dalam dunia sekarang ni, tak ada prioriti ke apa. Betul ke saya sebut ni tu tak kebroken apa. <laughs> Kita saja ke alim, ni orang sana bodoh semua ke? Dalam dewan-dewan tu, bodoh semua ke tu? Sebab ada orang Islam sendiri yang tidak setuju. Katanya tidak utama lah, tak sampai masa lah, tak apa lah. Satu orang orang solat solat istikharah solat hajat solat istikharah berapa tahun berapa tahun 23 tahun dah. Bukan baru bercakap hari ni. Yang buat tu yang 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 rangka tu bukan orang sebarangan pensyarah UIA. Eh tuan-tuan, tuan-tuan tahu siapa yang buat tu ya? Bukan orang sebarangan, orang cerdik, orang bijak, ahli akademik yang bijak. No, pensyarah-pensyarah UIA, pensyarah-pensyarah universiti yang taraf profesor. Bukan sebarangan buat tu. Jadi dia orang buat tu buat saja saja ke? Tak sampai masuk. Buat saja-saja. Ha, nampak tuan-tuan ya? Jadi kalau kita salah saya, setahak saya, tahak tuan-tuan. Tapi saya yakin tuan-tuan di sini, ya, kita saya yakin ya orang seksi ni. Ya ada pensyarah universiti, ada orang hebat-hebat tu. Tapi maka kita yang hebat ni tak boleh memahami ke benda-benda begitu. Adakah kita nak lawan juga sebagaimana kapasing sing nak lawan? Ah, ha, gitulah tuan-tuan. Ya, minta maaf lah mungkin dia... <coughs> gitulah tuan-tuan, moga sebab itulah Mungkin kerana apa? Saya, tuan-tuan, kadang-kadang anak cucu kita, kadang-kadang masyarakat ini, apa masalah yang yang payah faham sangat? Sebab hati itu mati. Sebab tidak semua benda kita boleh faham dengan akal. Ada benda nak kena faham dengan hati. Boleh? Ada benda, tuan-tuan, dia faham sini. Bijak tak kat mana sini pun, tuan-tuan. Ada benda dia terbatas. Akal ni dia terbatas. Hati, hati dia tak, tak terbatas. Kalau Allah buka lautan ilmu, ya, dengan hati kita ni hati tidak pernah terbatas sebab tu bahasa mudahnya jauh di mata dekat di hati oh, jangan hati ni jangan tuan-tuan ya jangkauan dia sebab tu orang yang Allah buka mata hati dia dia boleh nampak apa yang berlaku di Mekah di mana-mana ni hati ni sebab tu tuan-tuan saya pelik sebab tu saya ada orang tanya saya tapi tuan-tuan lagi faham dalam bab ni kehilangan MH370 apa pandangan ustaz dia kata saya pun tak tahulah nak bagi pandangan apa pak saya bukan pakar dalam soal itu. Ustaz cakap di sudut agama dia. Di sudut agama tahu tak sekalian, agama ada satu kaedah antara kaedah-kaedah yang banyak. Bukan kata ini saja, ya. Salah satu kaedahnya fahkum bizawahir. Kita hukum zahir. Zahirnya katanya kapal terbang tu tak jumpa. Kena sabotaj ke, kena hijack ke, itu kita tak tahu. Itu pakar-pakar lain ada. Ha, tak tapi kalau sekadar tuan-tuan sekalian, cuma kita kata saya, saya, sebut begini saja. Saya sebut sedikit tuan-tuan mungkin usah-usah lain pun dah sebut. Sekarang ini ada orang atas muka dunia dia mengaji soal dunia sampai tahap pakar. Ya? Pakar bahagian radanya, bahagian macam-macam bahagian tu. Ya. Tiba-tiba berdepan dengan masalah dunia pun dia tak boleh nak selesai. Macam mana dia nak selesai masalah akhirat dia? Saya pernah tanya tuan-tuan, masalah dunia dengan akhirat mana besar? Mana berat? Sudah tentu besar masalah akhirat. Tapi kalau masalah dunia yang ringan ni, yang tak besar sangat nak banding dengan akhirat ni, itu pun kita dah mengaji pasal du, pak, pak, berkaitan dunia sampai tahap pakar tentang beberapa bab dalam dunia, bertembung masalah dunia pun tak boleh nak selesai. Nak selesai masalah akhirat? Sebab tu dengan apa yang kita berdepan sekarang ni Allah nak bagi tahu kepada kita supaya kembalilah pada Allah. Itu ajalah. lah Kembali cukuplah cukuplah. Ya. Sebab tu ada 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 kapten apa tu saya saya minat dia hurai. Itu penghuraian dari, sebab cerita itu satu sudut ya saya tuan -tuan, sebab tu saya kata tadi saya tak rati nak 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 komen banyak kalau orang tanya. Dia pun kata ustaz cakap sudut agama ajalah. Ha. Tapi kalau kita kata kalau sudut agama, ya bukan sudut-sudut lain yang kita tidak pandai nak nak bercakap dalam bab-bab lain sudut agama atau atas sekalian, betul lah yang Kapten tu kata bila mana manusia mencapai tahap teknologi yang kemuncak teknologi ya. orang tanya dia Boeing tu, 347 tu Boeing tu, tahap mana teknologi dia kata terlalu canggih teknologi dia maka dia kata bila mana manusia sampai ke kemuncak teknologi tu disitulah baru bermula keagungan kehebatan dan kudrat Tuhan habis, kita dah habis disitulah Allah nak tunjukkan permulaan kudrat Allah sebab tidak akan pernah benda yang berlaku atas muka dunia di luar daripada kudrat Allah. Tidak pernah, tidak akan pernah, tidak pernah dan tidak akan pernah. Satu benda yang berlaku atas muka dunia ni di luar daripada kehendak, di luar daripada keagungan Tuhan. Tidak pernah. Ha. Maka manusia nak kena sedar sehebat mana dia, kemuncak teknologi dia. Dia kena sedar di situ baru bermula kehendak dan keagungan Allah. Nampak ya? Sebab tu kadang-kadang dalam Quran tuan-tuan Allah sebut pada Bani Israel Wa antum tanzurun Wa antum Dalam hal keadaan apa yang berlaku pada kamu ni Wa antum Kamu sendiri tanzurun Kamu lihat dengan mata kepala kamu Jadi sekarang ni apa yang berlaku ni tuan-tuan Kita nampak dengan mata kepala kita sendiri Kapal terbang tu naik ya? Ada pilotnya, ada penumpangnya Sampai satu tahap entah dia pusing ke mana Tiba-tiba hilang Wallahu alam. Kita pun tak tak reti nak cakap apa. Dan kapal terbang ni bukan kecil. Sat, ya. Seluruh dunia cari. Seluruh seluruh pakar, pakar daripada Jepun, daripada USA. Semua pakar-pakar yang ada orang ada teknologi cari. Tiba-tiba tak jumpa satu benda pun. Apa jawapan dia? Itu sudut agama. yang tuan-tuan tahu di sebalik tu yang kawan-kawan kat kita kat Putrajaya cerita itu cerita lain. Ha, nampak tak? Kan nak cerita juga. <laughs> Nampak tak? ya? Ha, yeah? Yang bagi taklimat pada rakyat sendiri itu lain. Yang bagi taklimat pada rakyat Cina lain. Itu lain. ya. Ha, yeah. Yang kata orang orang simpan kat Mongolia. Orang oh, itu, itu, itu kita kita pun tak tahulah. Ha, dia pergi Mongolia ke dia pergi mana. Wallahualam. Itu, itu kita tak berani nak bercakap tuan-tuan. Ya? Yang kita bercakap dari sudut agama. Kalau itulah betul lah apa yang berlaku begitu rupa. Hilang. Semua pakar di seluruh dunia cari dengan teknologi kecanggihan yang ada pun tak jumpa. Nah, di situlah jawapan dia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Itulah jawapan dia. Selebihnya wallah alam, kita pun tak berani nak hurai. Ya, kadang-kadang kita kena menghormati kepakaran manusia yang Allah bagi ilmu kepada mereka. Kita pun tak tahu nak cakap Tuan-tuan lah. sini takkan tak tahu. Tuan-tuan kan tuan-tuan dulu orang-orang hebat-hebat, mantan-mantan semua sekali. Takkan tak tahu. <laughs> ha, kalau tahu konsi-konsi saya biar mudah saya cerita di tempat lain. <laughs> Oh, ah Allah <laughs> Allahu Rabbi baik itulah tuan-tuan Ini baru dua kita baca tiga ha kita tak boleh baca jadi yang pertama tadi at-tanzil yang kedua ar-ruh yang ketiga yang terakhir <coughs> untuk malam ni al-wahyu ya al-wahyu iaitu Quran namanya wahyu yang ni selalu kita duk sebut-sebut dalilnya di mana surah anbiya antara dalil-dalil surah anbiya ayat 45 ya ayat 45 kul cool. Ya katakanlah wahai Nabi Muhammad. Ya katakanlah pada umat kamu. Bagi tahu pada umat kamu. nama unzirukum. Sesungguhnya aku hanyalah memberi memberi ataupun memperingatkan kepada kamu bil wahyi dengan wahyu. Ya, Nabi cakap pada umat Nabi ini yang yang nama Quran tu satu, yang nama hadis pun dengan wahyu. Sebab tu yang kita pelik Pak Kasim, tuan dia Pak Kasim. Pak Kasim ni, tu, tu, ustaz banyak dah hurai, cuma saya nak hurai sikit aja. Sebenarnya dia ni, dengan Quran pun dia tak percaya. Dia kata dia ni jemaah Al-Quran. Menolak anti hadis. Sebenarnya Quran tu pun dia tak percaya. Lah. Kalau betul dia percaya pada Quran. Ni ayat ni. Cakap apa ni? Wahai Nabi Muhammad. Kul. Katakanlah wahai Nabi Muhammad. Innama Aku ni kata Nabi. Hanyalah memperingatkan kepada kamu. Dengan apa yang aku peringatkan bil wahyi dengan wahyu. Tidak pernah nabi ingatkan kepada kita dengan apa bab sekalipun tanpa wahyu. Maka hadis nabi itu pun wahyu. Sebab tu kita kata wahyu dia bahagi dua, satu nama Quran, satu nama hadis. Apa makna Quran? Quran ini makna dan perkataan daripada Allah. Apa makna hadis? Ni takrif paling ringkas. Ya walaupun ada takrif dia kita kata kita belajar dalam bab hadis. Tapi paling ringkasnya Hadis ini wahyu. Ya wahyu. Tapi tapi dia ni makna daripada Allah perkataan daripada Nabi. Dua-dua wahyu. Satu lagi yang dia kata dia terima Quran tu. Allah bagi kat siapa Quran tu? Bagi kat dia. Allah bagi kat Nabi. Kalau dia kata Nabi 60% bohong. Kan ya, tu. 60% hadis Nabi ni bohong. Maka Nabi ni 60% pun bohong. Jadi yang kamu ambil Quran tu daripada siapa? Daripada Nabi. Kenapa? Ambil daripada Nabi dah kata Nabi pembohong. Sebab tu kita kata bahawa dia ni kesimpulannya Quran dengan hadis dua-dua dia tak pakai. Mana boleh orang pakai Quran saja tak pakai hadis daripada mana Quran tu? Itu kita tak pelik lagi tuan-tuan. Yang kita pelik yang ialah ada pengikut dia. <laughs> Dan pengikut dia pula bukan orang calon-calan mantan. Mana Baru ni saya pergi ceramah kat Petrol Jaya. Ada beberapa orang tu cerita. Dia kata kami masa bawa, ya, bawa Pak Kasim tu ya, untuk dibicara. Masuk-masuk dalam dewan mahkamah tu, ya ada seorang tunggu daripada pagi lagi. Nak backup Pak Kasim. Ya, kalau apa pertindakan dia akan buat dia akan ambil ya, ambil untuk bantu Pak Kasim. Daripada pagi ditunggu seorang perempuan. Anak kepada mantan Ha. Dia hantar anak dia. Ya. Kalau apa-apa keputusan mahkamah terhadap Pak Kasim, dia akan itu. Tuan Kalau patut bayar, dia akan bayar semua sekali. Daripada pagi, dia tunggu. Dia akan sibuk. Tapi dia sanggup tunggu Pak Kasim tu. Sebab ayah dia suruh. Itu kawan-kawan kat Putrajaya cerita. Siapa dia usah? Siapa-siapa tak apa dah. Sebab tu dia pergi. Itu. cerita. Maknanya ada backup dia. Orang kuat-kuat. Itu yang paling kita sedih sekali. Rupa-rupanya bekas Perdana Menteri Tuan-tuan ya, Pengikut Pak Kasim Bukan Perdana Menteri saya Tuan-tuan Tak adalah itu saya bergurau Tuan-tuan Jangan-jangan ambil kira juga Dia mengaji ini nak kena tahu juga ada oh, Ustaz Dia kalau kita rakyat Malaysia Kita ni warga negara Malaysia Kat pengenalan Malaysia Pasport Malaysia Siapa lagi Perdana Menteri kita Kita tak nak mengaku <laughs> yang ada sekarang tu lah. Cuma nak marah, tak setuju. Itu cerita lain. Ke tak nak, tak nak aku juga? <laughs> tak adalah tuan-tuan ya. Dia ada kadang-kadang benda-benda begitu, ha itulah. Tak buat macam mana? Tapi redha ke tak redha itu cerita lain. Wallahu alam. tu itulah tuan-tuan. Tapi kita baca di sini sedikit. Apa makna wahyu? Ha, itu yang kita nak fahamnya. Jadi, <coughs> Imam Badruddin, ya, dia hurai yang saya rujuk dalam kitab-kitabnya. Saya tulis sedikit di sini, cara ringkas. <coughs> Imam Badruddin mengatakan Allah menamakan Al-Quran Dengan Al-Wahy ya, Untuk menyatakan Atau mengisyaratkan sesuatu yang halus Dan tersembunyi Wahyu ni pada maknanya Luratan pada bahasanya Dia diterjemah dalam bahasa kita Ialah benda yang halus dan tersembunyi Itu pada makna bahasanya Baik Sama ada wahyu tersebut dalam bentuk perkataan Yang disampaikan kepada para nabi dan para malaikat ataupun dalam bentuk ilham yang diberikan kepada lebah atau isyarat kepada semut. Lebah tu tuan-tuan, dalam keadaan berapa ratus ni, dia punya bilangan dia tu. Dia boleh hidup dalam suasana tersusun. Ada sistem lah kehidupan dia, semut. Semut tuan-tuan kita tengok, tuan-tuan tak perlu kita cerita lah. Bagaimana dia hidup dalam keadaan begitu ramai, tapi tersusun begitu hebat sistem kehidupan dia kerana Allah bagi isyarat kepada dia. Kalau lebah, lebah dinamakan ilham. Itu kata Imam Badruddin. Tuan-tuan boleh rujuk lagi dalam bab penghuraian wahyu. Ya. Ini sebahagian kecil aja saya ambil di sini. Tuan-tuan boleh rujuk ya. Ha. Adapun nabi, nabi itu dikatakan diterjemah dahulu dalam bentuk perkataan. Ya. Baik. Perkataan tersebut merupakan pecahan daripada wahyu. Ha, ya. Sama ada dia disebut ilham, disebut perkataan, disebut isyarat dia pecahan daripada wahyi dan al ajalah tambah satu lagi ajalah apa makna wahyi wahyi itu ialah isyarat ajalah tu segera isyarat yang segera yang mana memberi maksud ilham yang disampaikan dalam keadaan segera cepat dan tersembunyi serta halus sehingga tidak mampu dikesan oleh manusia biasa kecuali para nabi alaihi wasallatu wasalam itu wahyu saya ulang lagi sekali apa makna wahyu tuan-tuan wahyu ini ialah sesuatu perkara yang halus dan tersembunyi yang mana kadang-kadang memberi maksud ilham perkataan isyarat yang disampaikan dalam keadaan segera, cepat, tersembunyi serta halus sehingga tidak mampu dikesan oleh manusia biasa kecuali manusia yang ada pangkat nabi. Guru saya dulu dia buat ibarat mudah tuan-tuan. Ya. Dalam dunia realiti sekarang ni kita ada radio. Radio ni dia ada gelombang. Tak, gelombang dia. Dia panggil apa? frekuensi ke apa? Kita buka 91.5 Radio sama tak? Kita pusing, pusing, pusing Ni radio lama lah, ni pusing, pusing ni Pusing, pusing, pusing 91.5 Keluar suara daripada radio Aikim Oh maknanya ada suara ni, ada gelombang, ada frekuensi ni Nampak? Tak nampak? Ada dengar? Tak dengar? Tapi pusing-pusing-pusing radio sama. Tak payah beli radio lain. Ketua tak ada tiga radio kat rumah. Tak satu je. Tapi pusing-pusing. Keluar suara. Pusing pula tuan-tuan berapa? -tuan, 76 ke? 76.7 ke apa, apa? Keluar suara SY. Tahu tak ni? Salih Yaakob. Radio apa? Radio Sina. Tuan-tuan tahu -tuan -tuan ni? -tuan, ha, kita ingat Salih, Salih, Yaakob sebab dia kahwin empat. <tid> tak ada hati cerita lain. Keluar Radio Sina. Pusing, pusing, pusing. Radio sama. Duduk rumah sama. Bilik sama. Jam yang sama. Dia keluar yang lain. Apa tu tuan-tuan? Apa tu? Itulah salah satu makna wahyu. Dia ada gelombang, frekuensi dia. Ilham, apa cepat, segera, tersembunyi, halus. Tetapi yang boleh kesan, hanyalah Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Allah subhanahu wa ta'ala, tuan-tuan. Ya? Sebab tu kita kata para awliya, para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan dengar cerita-cerita mereka ya, pernah saya baca dalam beberapa buah kitab yang kita duk mengaji tu atau mungkin ada baca ada seorang ulama ni bila mana dia mengajar ya, anak murid dia ratusan ribu anak murid dia zaman dulu mana ada mic ni mana ada pembesar suara ratusan ribu anak murid ni wali-wali Allah Subhanahu wa taala tapi dia mengajar setiap batas perkataan yang depan dengar yang belakang ujung sana tu dengar macam yang depan juga ha, Diguna frekuensi apa tu dia guna apa tu? yang paling hebat sekali tuan-tuan dia duduk di Basrah dia duduk di Baghdad anak murid dia di Basrah ya macam mana cara nak dengar dia kuliah dia buat bulatan ya dia ada wakil anak murid dia balik ke kampung dia ya maka anak murid yang di kampung dia tuan-tuan sekalian -tuan, tuan -tuan, ada anak murid juga nak dengar siaran langsung daripada tuan guru yang mengajar di Basrah kita sekarang ada siaran langsung dah ya tuan guru kita duduk bercakap di Kota Baru di mana-mana kita duduk sini ah ha, buka tu zaman dulu tuan-tuan sekarang tak ada benda ni semua maka dia buat bulatan dia ya, nak kena buat bulatan tak boleh apa-apa yang lain-lain ya, dia buat bulatan masuk dalam bulatan tu dia dengar guru dia duk ceramah di Basrah walaupun dia duduk di Baghdad subhanallah ilham dalam segala-galanya mana dari Sayyidina Umar Al-Khattab masuk duk khutbah yang tuan-tuan sedia maklum dia tengok tentera dia kalah Maka dia sebut Al-Jabal Al-Jabal Maka panlima perang dia dengar Maka masing-masing pergi ke Ke bukit Apa benda tu? Ha, masa tu tak ada wire Sekarang ni dulu ada, Dulu telefon ada wire Tuan-tuan ya Allah Kalau ribut ya, Tiang telefon jatuh Habis kita kat sini <laughs> Tapi sekarang mana ada wire Itu kehebatan teknologi manusia Allah Allah tak bolehlah tuan-tuan kita nak, nak cerita kehebatan, keagungan dan segala. Dan di situlah nama dia Wahyu. Kalau kita tak mampu kehebatan teknologi kita yang ada ni tak mampu nak kesan Wahyu. Sedangkan Nabi tak ada apa teknologi dia, dia mampu kesan. Kita nak lawan. Nak, tak nak dengar cakap Nabi. Ah ha, gitulah sekadar. Baik, saya baca sikit lagi. Dengan ini dapat difahami. Ya, difahami bahawa Nabi Muhammad SAW mendapat perkataan ilham, isyarat daripada Allah Ta'ala dengan jalan wahyu. Atau ianya dinamakan wahyu iaitu yang datang daripada Allah Ta'ala. Itu ha, mudahnya. Bahasa mudahnya apa makna wahyu? Dia langsung daripada Allah. Baik. Right. Oleh yang demikian, setiap perkara yang diberitakan oleh baginda, Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tidak ada satu pun melalui kehendak dirinya, melainkan semua dengan wahyu. Kita pun duk baca, وَمَا يَنْتِكُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَا إِلَّا Yang ini mudah, dalil paling mudah sekali. Takkan Pak Kasim tak baca ayat ni? Ha? Huh? Tak jumpa tak? <tuk> tak jumpa. Ha, uh, tak, kalau tak jumpa tak pernah khatam lah tu. Nak khatam macam mana? Sosialis. Ha? Huh? Sosialis nak khatam apa? Tu yang cak tangan tu kat kota Damansara tu. Eh? Yang cak tangan. Sosialis. Boleh tuan-tuan ya? <tuk> Allah. Cukup lah dah. Ha. Kenapa khusyuk lagi tu? <laughs> ha. Ha. Selebihnya tuan-tuan mengajilah dengan dia, ya, perawar yang ada di sini. Ha, setakat tu hululah, insya insyaAllah. Ada soalan ke tuan-tuan? <coughs> Cuma dalam lima minit ni tuan-tuan ni, -tuan, ya, lebih kurang saya nak, nak jawab sedikit beberapa isu. Sedikit lah tuan-tuan, sedikit pencerahan. Ya Dan sedikit saya nak bagi pandangan Kalau betul tuan-tuan terima Kalau tak betul tuan-tuan boleh tegur saya juga ya, isu sekarang ni yang menjadi perdebatan umum ya, dalam WhatsApp, dalam YouTube, dalam semua sekali tuan-tuan ni -tuan, ya, berkaitan dengan majlis selawat dan Yahanana. Ha. Ya mulalah ada bercakap usak-usak kita dalam YouTube, ya, bercakap kemudian masuk dalam YouTube, ya Yahanana bukan selawat. Siapa kata Yahanana tu bukan selawat? Ya. Tak ada pernah pun orang kata Yahanana tu selawat. Kemudian pula tuduh para habaib ya habai dengan kerajaan zalim redha dengan kezaliman tuan-tuan kita ni kadang-kadang mungkin kerana kita ni bawa Islam kita rasa semua orang kita nak hukum ya tak boleh ya cuma saya dah bagi sedikit pencerahan pada tuan-tuan mungkin betul pandangan tuan-tuan boleh terima kalau silap tuan-tuan boleh tegur saya kita bincang agar kita orang yang rasa nak berjuang Islam ni Islam adalah adil untuk semua pihak termasuk lawan ya ke dengan lawan tak payah adil. Sama-sama kita aja adil. Tuan-tuan saya nak sebut pertama habaib. Habaib ni plural. Singular dia, mufrad dia Habib. Siapa Habib ni? Ha ni yang kita nak kenal. Habib ni ialah gelaran kepada ulama-ulama di kalangan ahli keluarga Nabi yang asal daripada Yaman ahli keluarga Nabi ada di Yaman, ada di Mekah, ada di Jordan, ada di Syria, di Malaysia pun ada. Ahli keluarga Nabi. Cuma ada orang kata, ya ke ahli keluarga Nabi. Dah dia kata dia ahli keluarga Nabi. Ya? Nanti kalau kita kata Tuhan daripada mana? Saya daripada keturunan daripada Lebai Saleh. Daripada Jawa. Ya ke? Anu nak tanya orang kata? Lebay saleh daripada Jawa tu. Kita pun tulis kat kereta kita tu. Betul. Tak nampak? <laughs> orang kata, "Ya kau dakwa keturunan Lebay saleh." Lah, kalau dia menipu, dialah Allah akan tanya dia. Apa kita nak pertikai orang kata dia keturunan Rasul? Kan tak percaya pergi tengoklah, pergi semaklah keturunan dia silsilah-silsilah dia. Cuma kita orang Malaysia ni tahu kita orang Malaysia jarang lah Muhammad bin Abdullah, Abdullah bin apa? Abdul Muttalib. Abdul Muttalib apa? Ah ha, tu tak ingat dah. Macam kan saya tanya tuan-tuan. Tak. Ha. Tuan-tuan paling-paling ingat berapa? Ya entah tu. Kau ayah je ingat. Tok tak ingat dah. <laughs> apa tuan-tuan? Bukan apa kita sebab tu kita nak bercakap dengan realiti. Dah kita baik. Kalau kita tak percaya dia keturunan Rasulullah, tak apa, tak ada masalah dia pun tak paksa kita percaya. Cuma Habib ni, ya, saya bukan nak pertahan Habib tuan-tuan tidak. Ya jangan salah faham ya. Ni kata ha, ni grup Habib lah ni. Tak. Ya, tapi saya tahu sikit sebanyak, mungkin tuan-tuan -tah tahu banyak lagi tapi saya tahu sedikit sebanyak sebab saya mengadi di Yaman. Ha, jadi kalau kita baca sejarah pun, tuan-tuan -tah tahu sejarah ya, sejarah Islam datang ke Malaysia ni salah satu daripada mana? Daripada ulama-ulama Hadramaut Yaman. Itu yang pakai kain plekat tu. <laughs> saya pergi Yaman, saya bawa seluar banyak. Baju Melayu banyak. Ya sebab kita orang Melayu. <laughs> bawa kain dua helai tiga helai. Ha, sekadar nak mandi apa semua sekali Nak pakai seluar lah Macam pergi Mesir Pergi-pergi sana orang sana pakai kain Beli pula kita kain Seluar tak pakai-pakai Rupa-rupanya orang sana pakai kain lama dah daripada kita ni Sebab kita terima Islam daripada zaman Baik Saya rengkankan tuan-tuan tak, tak nak ambil masa tuan-tuan banyak Jadi dulu Dulu Imam Syafi'i Imam Syafi'i keturunan Rasulullah Tuan-tuan boleh baca dia ya, Mak dia berapa je dengan Rasulullah tu ya, berapa-berapa keturunan aja tiga ke dua gitulah dia mak dia dengan Rasulullah tu tak boleh baca tapi masa tu imam Syafi'i orang tak panggil imam orang tak panggil habib ulama ketika itu di, di, di digelar imam imam Syafi'i imam Malik imam Bukhari ha, dulu masa kita selepas itu orang panggil syekh ya syekh Abdul Qadir Al Jailani apa ada syekh dia panggil syekh Selepas tu, Adapun akhir-akhir ini ulama-ulama di kalangan Ahlul Bait di digelar Habib. Itu ajalah. Jadi majoriti Habib yang ada ni daripada Hadramaut Yaman. Yang kedua daripada Indonesia. Macam Habib Ali Zainal Abidin tu daripada Indonesia. Habib Sheikh daripada Indonesia dan ada di Johor. Ya, Habib ada di Johor, di Singapura. Jadi tu atas sekalian ya. Para Habaib ni itulah kita kata siapa Habaib gelaran sekadar gelaran. Kalau kita terima, kita terima. Kita tak terima, tak payah terima. Orang tak pernah paksa kita pun. Ya? Itu sekadar gelaran. Baik. Kemudian para habaib ni, dia bawa Islam. Kita pun bawa Islam. Cuma pendekatan berbeza. Nampak tuan-tuan ya? Tabli, kita nak nafi ke tabli tak bawa Islam? Nak nafi ke? Ya? Tapi tabli tu dia buat kerja Islam juga tuan-tuan. Tapi ada pendekatan dia. Pendekatan tabli. Abim. Abim tak bawa Islam ke? Tahu tak ada Abim tak? Kalau kalau tak ada pun dulu pernah masuk Ya? Ha. Ramai tuan-tuan yang Abim dulu Memang biasa lah Dulu Sebelum ketua dia keluar pergi masuk mana tak tahulah Dulu tahulah tu saya. Abim dia ada pendekatan dia Ke kita nak nafi Abim tak bawa Islam? Jangan tuan-tuan, kita ni Hari ni saya nampak pada pandangan saya tuan-tuan Mungkin salah, mungkin betul Saya nampak kadang-kadang kita yang gairah berjuang Islam ni Akhir sekali kita menafikan orang tak berjuang Ini yang menjadi penyakit pada kita sekarang ni Mentang-mentang kita berjuang Kita nak nafi semua orang tak berjuang Kita seorang aja berjuang Ya Jangan Setiap setiap orang ada ada setiap orang ada ilmu, setiap ada orang ada kadar kemampuan untuk dia buat kerja Islam. Kalau Allah bagi pada kita kerja Islam tu banyak, hebat, ha buat ajalah. Tapi jangan nafi orang yang tak hebat. Sebab tu kita kata, kita mentang-mentang boleh duduk atas pentas, boleh berceramah, kita aja ke berjuang. Yang yang panjat pokok tu tak berjuang. Yang susun selipar tu tak berjuang. Yang dok jaga parking tu tak berjuang. Kita aja yang berjuang. Jangan. Ya siapa-siapa yang dakwa sesuatu tak ada pada diri dia sebenarnya. Mangkalah man qala ya. lahu syai' kata ulama. Siapa yang dakwa dia ni wali, bukan wali dia. Siapa yang dakwa dia ulama, bukan ulama dia. Siapa yang dakwa dia orang alim, bukan alim dia. Orang alim tak pernah dakwa dia alim. Tapi orang sekarang ni, ah tuan, insya-Allah kalau tuan rujuk saya, saya lah pakar bidang ni. Oh, mengaku dia pakar. Orang apa tuan tak kaedah tidak. Satu. Ya. Jadi yang keduanya, rengkah rengka ni tuan-tuan tak masa ni ya. Yang keduanya, para habaib ni majoriti dia daripada Hadramaut daripada Indonesia. Maka mereka dijemput oleh kerajaan. Ya? dan mereka akan datang atas nama dakwah. Ya? Kerajaan yang jemput tu zalim ke tak zalim, belah mana Tak. Ya. Tak kira dia sebab dia datang atas nama dakwah. Afdalul jihad, seafdal afdal jihad inda sultanin. Ya, berjihad di sisi sultan iaitu pemerintah yang zalim. Indah, indah ni sepatutnya kena kena mengaji bahasa Arab. Apa makna indah? Indah ni zaraf. Zaraf apa? Zarful makan. Ya, satu ruang yang menggambarkan tempat. Seafdal afdal jihad, kamu nak kena berada di suatu tempat ketika tempat itu kamu berdepan betul-betul dengan pemerintah zalim. Ah ha, nak kena Eh, tak betul. Maka para habaib dia datang atas nama dakwah ada pun kita yang nak berhukum ni Kita hukum atas nama politik Ramai ustaz-ustaz kita melatah Habaib diperguna ya, Bersekongkor dengan kerajaan zalim ya, Maka ada yang sumpah seranah pun ada Menjahannam pun ada ha, Nampak tak? Kemudian selawat saja berjuang tidak Oh sedap cakap Jangan tuan-tuan sekian ya Nak kena jaga Allah sedang tengok kita Yahanana tu, Yahanana tu, ejen, ejen Yahudi. Hmm, sudah. Yahanana bukan selawat. Dia kata, siapa kata selawat? Tuan-tuan, kita ni ya Allah jauhnya ilmu kita. Yahanana ni, salah satu daripada ratusan ribu kosidah. Banyak lagi yang lain-lain. Kena nak, nak, nak baca malam ni, dua tiga yang lain-lain. Ya doktor, banyak lagi. Ya Allah, tuan-tuan kecilnya, sempitnya pemikiran sebahagian ustaz kita, kawan-kawan saya juga tahu kita rasa sedih. Sempitnya pemikiran duk duk serang yang hanana. Allah. Baik serang yang yang anju tu. Apa yang marah sangat pada Yahanana? Eh, Yahanana ni bukan selawat. Memang siapa kata selawat? Dia sekadar alunan-alunan. Alunan apa? Alunan-alunan kalau kita nak kata apa? Qasidah dalam bahasa Arabnya, syair bahasa Arabnya. Untuk sekadar menyebut tentang perjuangan sedikit. Nabi, itu aja. Tak payah marah, tau, tak datang buat malu kita dengan Allah marah ya Kak Ayah Hanana. Kalau tak nak baca Ya Hanana, kita baca yang lain. Cuma abik Syekh tu datang dia baca Ya Hanana, itu ajalah. dia tak berjuang. Kita tahu Kak mana dia tak berjuang. Dia daripada negara dia datang sini berjuang. Berjuang apa? Berjuang dalam pendekatan yang berbeza. Jangan kita nampak satu sudut. Ya. Jangan sempitkan pemikiran kita melihat Islam dari sudut politik semata-mata. Tidak. Ya. Ya. Ni ustaz ni belah mana pula ni? Ha, Ha, kalau ustaz hurai macam tu, nanti ustaz ni belah mana? Takkan tuan tak kenal saya belah mana-mana. <guluh> <guluh> Nampak tak? Ke tak kenal lagi saya belah-belah mana-mana? Duk cahalam halam lama orang ni. Tapi kita nak kena pandang dengan ilmu, pandang dengan sudut adil. Ya, kerana adil itu lebih dekat kepada takwa. Kan? Ha tu. Ya. Jadi baguslah dia Tuan-tuan kurang-kurangnya Kalau dia duduk di situ Buat majlis selawak Selawak ni Satu selawak Sepuluh rahmat Moga-moga kalau kawan tu Duduk dalam majlis tu Tak kira dia selawak Ke dia tak selawak Dia dia, dia perguna ke benda tu Kalau dia perguna Tuan-tuan Nabi ah Tunggu masa lah dia Kalau dia buat majlis tu pun Dengan mempergunakan majlis itu Untuk kepentingan dia ha, Tunggulah dia tuan-tuan Sebelum ni Allah tengok tak apa lagi Tiba-tiba dengan Nabi pun Dia nak perguna juga ha, Tunggulah dia sebab tu tengok akhir-akhir ni orang lain yang menonjol daripada dia. Kalau betul dia perguna. Itu selawat. Jangan kita marah kat, kat, kawan ni. Selawat pun kita marah. Yeah. Ya. Jangan kerana kawan tu duduk selawat dengan kawan ni kita nafi dia berjuang. Berjuang tu banyak makna. Apa makna berjuang? Itu bahasa Malaysia. Bahasa Arab, jihad. Jihad tu ada berapa? Banyak. Jihad kan banyak dengan harta, dengan nyawa, dengan itu, dengan ini. Kan banyak jihad-jihad menulis pun jihad ekonomi pun jihadah itu kita kata pandangan yang luas itulah tuan-tuan ya moga-moga saya moga-moga tuan-tuan memahami isu tersebut ya tidak dengan pandangan yang yang satu sudut semata-mata dengan emosi kita akhir sekali kita hukum orang tidak ya dengan tidak berjuang kita seorang aja berjuang kita bimbang akhirat nanti tak ada nama pun kita dalam perjuangan kerana duk sibuk nafikan orang satu lagi saya nak sebut tuan-tuan sekalian ya ini kesilapan mungkin ijtihad kita ya kesilapan ijtihad. Tapi kalau kita berijtihad setelah mesyuarat, kita ijtihad, walaupun kita silap, kita dapat satu pahala. Tak apalah. Maka ustaz-ustaz kita berijtihad untuk mengumpulkan orang agar orang tu ramai datang dalam majlis kita. Maka dalam masa kita buat majlis, kita anjurkan konsert underground. Kita bawa artis-artis. Ada orang bising tak? Ya, bawa artis, Nah, bawa selebriti. Ya. Selebriti pula yang kita bawa pula bukan lelaki. Kita bawa Heliza. Ya, kita bawa apa lagi? Wardina. Kerana kita merasakan bahawa Heliza, Wardina, siapa lagi? Ya, Bok Lokman, siapa lagi? Ya, kita rasa mereka ini mampu menarik orang. Tuan-tuan, kita telah buat satu isytihad yang cukup silap. Walaupun tidak keseluruhan salah. Tuan-tuan, Orang yang mampu mengumpul manusia se seramai mungkin dunia dan akhirat hanya Rasulullah. Tak kena ingat. Sebab tu bila mana orang anjur selawat atas nama Rasulullah. Ratusan ribu orang mampu berkumpul. Ya? Dengan kita bawa artis. Okey betul dalam dunia hari ini artis pun memainkan peranan yang besar. Kita tidak nafi peranan masing-masing. Ya? Tapi bila mana kita lebih cenderung kepada artis. Dia ya, buat program bawa artis. Alhamdulillah ramai. Betul juga apa yang kita buat tidaklah salah sangat. Tapi cuba lihat bagaimana orang bawa tuan-tuan sekalian. Ya keturunan Rasulullah atas nama majlis selawat ratusan ribu orang boleh kumpul. Jadi saya kata kepada kawan-kawan kita, sepatutnya yang silapnya kita. Apa yang silap kita? Kenapa kita tidak anjur sebagaimana mereka? Kita dah tahu dah mereka nak gunakan perkara itu. Kenapa kita tak kita yang yang dakwa berjuang Islam kenapa kita tak buat majlis itu? Kenapa kita tak lead? Ha. Huh. Kita dok bincang nak minta sokongan. Ya dok bincang nak cari sokongan orang, sokongan orang makin ramai, makin ramai. Tiba-tiba bila -tiba, mana orang buat benda tu kita serang pula pengikut-pengikut itu. Katanya nak sokongan. Oh ni pengikut Habaib, ni pengikut Yahanana, ni geng Yahanana ni tak boleh pakai geng Yahanana. Ya geng ni geng tak berjuang. Kita dok kita dok makan hamun dia orang. Lepas ni, lepas 4 tahun, kita hege-hege nak nak minta sokongan dia orang. Sepatutnya kita yang lead majlis lawak tu. Tapi dah kita dok sibuk hukum, majlis lawak bidaah lah, majlis lawak nabi tak buat lah. Ha ah, itu lah kerja kita. Hukum orang ni, hukum orang ni, hukum orang ni. Akhir sekali 4 tahun tu hege-hege nak buat program nak nak, nak suruh orang sokong. Bijak ke politik macam tu? Ini bukan saya cakap pada tuan-tuan ni pada setengah-setengah yang dalam WhatsApp tu. Ya, keluar pula cakap ya hurai ya Hanana. Alah orang 10 tahun dah duk, duk, itu ya Hanana dia baru nak hurai dalam YouTube. Ha? Ya? Boleh tuan-tuan. Kau nak, nak nak nak, sikit lagi. <tid> tak adalah setakat tu lah. Ya minta maaf tuan-tuan saya. Saya banyak ya cuma sedikit pencerahan dan pandangan daripada saya. Ya moga-moga kita adil. Akhir sekali saya nak tutup dengan apa? Tuan-tuan kena ingat kata-kata ulama. Ulama ni dia kata apa? nuhkam bil Islam. Wa nahkumu bil Islam. Dia guna bina majhul, nuhkam. Yang sepatut yang kita faham ialah nuh kami semua mesti dihukum atas nama Islam. Bukan nahkumu bil Islam, bukan kami yang berhukum orang dengan Islam. Apa makna tuan-tuan? Sebenarnya Islam ni dia akan menghukum semua. Seorang peguam, seorang hakim Hakim jatuhkan hukuman ke atas si A ni Adakah hakim akan terlepas dihukum? Tak, itu Islam Nuhkam bin Islam Kami semua akan dihukum dengan Islam Bukan kami yang hukum orang dengan Islam Kita, kita tak ada apa Dunia sekarang sedang menggunakan perkataan Ataupun kita sekarang Kalau salah faham Kita sedang menggunakan perkataan nahkum Kita hukum orang dengan Islam Orang tak ikut Islam, orang tak buat Islam, ha, kita kata tak buat Islam, tak berjuang. Kita saja yang baik. Kita saja yang ikut Islam. Orang lain tak ikut. Ini membahayakan kita. Sebagai saya buat contoh tadi, seorang hakim, walaupun dia jatuhkan hukuman pada orang lain, walaupun atas nama Islam, hakim itu tidak pernah, tidak akan pernah, dia juga akan dikenakan hukuman kalau dia silap. Ha, gitulah tuan-tuan. Ya. Tak apalah. Ini dua kali akhir ni, tuan-tuan saya lupa. Ini ada sahabat saya, Ustaz Faiz ha, Ni buku terbaru saya tuan-tuan ya <laughs> Sikit lah Ya buku terbaru ni bukan buku apa Buku wirid Ya buku wirid yang saya sediakan Kalau tuan-tuan kalau lah Ya tuan-tuan nak ambil manfaat daripada buku wirid ini ha, uh, Iaitu ada dua wirid uh, Ataupun ada dua zikir khas Saya pernah cerita pada tuan-tuan zikir ni dia ada dua Zikir umum dengan zikir khusus Dan zikir khusus ni pula ada namanya Disebutnya zikrul darajat ataupun zikrul kurubat Ya zikir yang kalau kita baca meningkatkan kerohanian kita darajat dan zikir yang akan menyebabkan kita ni kurubat ya jiwa dan hati kita roh kita makin dekat makin dekat dengan Allah ya dipanggil zikrul khas ya zikir khusus jadi di sini tuan saya ada susun sikit dengan sahabat saya ya daripada syekh saya syekh Yusuf Muhyiddin Al-Bakhur Al-Hasani yang saya terima sanadnya daripada Yaman daripada Mesir ada saya ya dengan sahabat saya usahanya untuk sediakan buku ni untuk orang awam Ya kalau tuan-tuan nak menafaatkan selain daripada yang tuan-tuan duk baca mak surat. Ya mak surat tu salah satu daripada yang disusun oleh Hasan Al-Banna. Ya banyak banyak lagi disusun oleh Imam Abdullah Haddad, disusun oleh Imam Asy-Syazuli. Ha ni antara daripada sanad Imam Asy-Syazuli. Ya dalam ni ada dua jenis. Yang pertama Durul Mukhtar. Durul Mukhtar ni ialah syekh saya dia jumpa guru dia maka dia susun zikir-zikir pilihan. Al-Mukhtar tu yang pilihan. Masa saya di Yaman tuan-tuan sekalian ya, ada satu buku kecil yang namanya Khulasah Madad. Buku wirid kecil. Yang disusun yang tu tu kalau kita betul-betul mujahadah dalam nak berzikir pada Allah, maka buku tu dia susun zikir semasa lepas kita bangun pukul 3 pagi ataupun pukul 4 pagi, kita solat solat semua sekali yang kita nak solat. Ya, kemudian lepas solat witir ada masa lebih kurang setengah jam ketika tu ada bacaan-bacaan yang kita boleh baca yang dibaca oleh para alim ulama ya dalam masa setengah jam. Kemudian lepas subuh ada bacaan. Ya zikir. Lepas Zuhur ada bacaan. Sebelum Maghrib, lepas Asar ada bacaan zikir. Ya kalau saya sebut ringkas pada tuan-tuan, ya kalau sebelum subuh kita akan baca uh, apa ni zikru al-asmaul husna. Ya doa-doa al-asmaul husna. Kita solat orang panggil apa? Solat a uh, sunat sebelum subuh. Lepas solat sunat sebelum subuh kita akan zikir. Ya, zikir Imam Ghazali. Kemudian solat subuh. Lepas solat subuh kita ada zikir Ridul Latif. Ya, Ridul Latif daripada Imam Habib Abdullah Haddad. Kemudian lepas subuh tu lepas zuhur. Lepas zuhur kita akan baca Hizbun Nawawi. Ha, apa ni? Hizbun Nasri. Ha, itu yang disusun oleh ulama. Kemudian lepas asar kita akan baca Hizib Bahar dengan surah Waqiah. Lepas sebelum maghrib setengah jam sebelum maghrib kita akan baca wirdul latif yang amsaina yang tu kita baca asbahna lepas maghrib kita akan baca ratib hadad ratibul hadad lepas isyak kita akan baca hizbun nawawi pernah dengar ya hizbun nawawi wirid imam nawawi ah ha, barulah kita akan tidur ah ha, tu ya maknanya setiap waktu tu ada zikir yang dibaca oleh para alim ulama maka syekh saya tetapkan taut dia ringkaskan yang lepas yang sebelum subuh lepas subuh lepas hasar lepas maghrib lepas isyak ni dia buat permata pilihan. yang kita boleh baca dalam tempoh masanya 20 minit. Ya ataupun 25 minit. Tetapi kalau kita tak boleh baca yang ni, ya kita boleh baca yang lagi direngkaskan yang dinamakan mukhtasar. Ya ringkasan zikir. Yang ni saya bagi tahu pada tuan-tuan antara zikir-zikir khusus yang yang kalau tuan-tuan rasa nak merasai orang panggil apa dalaman ni. Ya ada tuan-tuan kita duduk dengan guru-guru yang tertentu, ulama-ulama yang tertentu. Ya, dia bercakap macam biasa aja tapi dia menusuk dalam ni. Ha. Adapun kita ni memang orang rasa dah sebab suara kuat. <laughs> macam saya ni, tuan-tuan ni memang suara dah kuat dah. Ha, oh, memang confirm tak tidur. Ke ada tidur juga tadi? Tapi ada tuan-tuan guru ni, dia suara dia pelah pelahan. Saya yang saya ingat sekali yang kat Selangor di arwah Datuk Ishaq Baharung dia cakap perlahan, slow, lembut tapi ya Allah, kita tak tak tidur, confirm tak tidur. Kenapa? Dalaman dia kuat. Ha, macam Datuk Dr Harun Din. Ya. Dia cakap tak kuat sangat, selamba je dia cakap. Tapi dalam dia. Orang-orang ni ni tuan-tuan ya, ha, dia ada benda. Dia panggil zikrul qurubat. Okeylah tuan-tuan ni setakat sikit kalau ada ada soalan ke tuan-tuan ya? Dia bukan apa ni, dia kira dua kuliah sebab dua, bulan tak datang. <laughs> Jadi gabung semua sekali. Ada soalan ke tuan-tuan ya? Ha. Yang kalau tuan-tuan beli buku ni, di belakang tu saya ada ijazah. Ya, ijazah belakang tu. Jadi kalau tuan-tuan beli saya setiap tuan ya, ya kalau tuan-tuan beli ya ajaz tukum. Ya, saya ijazahkan zikir ini kepada tuan-tuan bi muttasilin min syaikhi ya dengan sanak yang bersambung dengan guru saya Syekh Yusuf Muhyiddin Al-Baqur Al-Hasani ya daripada syekh saya ya kemudian daripada guru saya tuan-tuan ya syekh Abdul Qadir Isa syekh Muhammad Al Hashimi wa ila sanad sanad amuttasil ya sanad yang bersambung kepada guru-guru saya dan kepada baginda Rasulullah ya sallallahu alaihi wa alihi wasallam maka saya ajastukum saya ijazahkan pada tuan-tuan kalau tuan-tuan nak beli nak terima tuan-tuan jawab qabilna ya ajastukum qabilna ya tuan-tuan niat dalam hati qabilna tuan-tuan terima Allah. jadi kalau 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 insyaallah lah saya berhasrat juga tuan-tuan sekalian ya. ya. kalau saya datang ke sini akan akan datang nanti dengan keizinan Allah ya ada masanya ya kalau saya boleh sebelum kita mengaji ini ya kita belajar saya nak baca zikir dulu zikir kalau zikir tu 20 minit kita takkan baca yang 20 minit tuan-tuan ya tu panjang sangat ya baca yang panjang ni dia banyak pula pahala ya biarkan dulu nah, <laughs> kita nak baca bahagian yang kedua tu 5 minit aja mukhtasar ni tuan tadi baca 5 minit aja Ha ya 5 minit kita baca zikir barulah kita mengaji. Dan saya pun insya-Allah kalau rasa-rasa juga ya nak buat selawat. Majlis selawat. Majlis selawat ni maknanya kalau kita datang kita selawat 100 kali dulu pada Nabi. Ya, Allah minta kita selawat Kadang-kadang berapa banyak satu hari kita selawat. Sebab tu dia ada majlis-majlis ni bukan apa baca ramai-ramai, tu je majlisnya. Bukan apa sangat pun makna dia. Selawat kemudian mengaji. Sebab tuatan ilmu dia ada beberapa jalan. Yang saya mengaji tak kurang 10 jalan ilmu. Yang ni salah satu jalan. Salah satu jalannya selawat kepada nabi. Zikir kepada Allah itu jalan-jalan ilmu. Kita okay, setakat tu ada ada soalan ada tadi tuan-tuan. Ah. -tuan. Ha. Makna sanad. Ha. Ha. Ada ha. ha. cakaplah tadi. Ha, saya cakap tadi. Ya, dalam sini pun saya tulis akhir tu, di akhir tu ya di antara sanad kitanya ialah saya tulis yang belakang tu. Ya daripada Rasulullah kepada Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan bin Ali, Sayyidina Syih Hasan Al-Basri, Syih Abdul Qadir Jailani, ha ada dalam ta'khir tu Tuan-tuan sekalian ya. Cuma kalau saya kata ajaztukum bi sanadin muttasilin, ya saya ijazahkan pada tuan-tuan bacaan ini dengan sanad yang bersambung, tuan-tuan hanya jawab qabiltu. Ya kami terima sanad itu dan insya-Allah Wallahu a'lam. Ya minta maaf tuan-tuan ni -tuan, ya. saya guna masa tuan-tuan terlalu banyak pada malam ni. Ya. <coughs> Baik, kalau tak ada apa-apa insya-Allah kita sama-sama doa. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sajma'in. Allah marzukna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil al mukarrabin. Allah marzukna futuhal arifin. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Birahmatika ya Arhamar Rahimin. Walhamdulillahirabbil alamin. تقبل الله من ومنكم يا كريم